Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa 'allimna ma jahilna wa dhakkirna ma nussina. Allahumma yassir wa la tu'assir, rabbi tammim bil khair. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin waffiqna tawfiqas salihin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. إن شاء الله kita sambung balik pengajian kitab Bulughul Maram yang dikarang oleh Al-Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani yang berkait dengan hadis hukum hakam rahimahullahu subhanahu wa ta'ala wa nafa'ana Allah bi'ulumihi fid darain amin. Hadis 338 katanya, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza tashahhada ahadukum falyasta'idh billahi min arba' yaqul, Allahumma inni a'udzu bika min adhabi jahannam wa min adhabil qabr ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال متفق عليه. وفي رواية لمسلم إذا فرغ أحدكم من التشهد الأخير. Maksudnya, daripada Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu telah menceritakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, apabila seorang di antara kamu membaca tasyahud, hendaklah meminta perlindungan kepada Allah daripada empat perkara dengan mengucapkan, Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Ya Allah, sesungguhnya aku memohon perlindungan kepadamu daripada fitnah, daripada azab neraka jahannam, dan daripada azab kubur, daripada fitnah kehidupan dan fitnah kematian, dan daripada kejahatan fitnah Masih Dajjal. Di dalam riwayat Imam, dalam satu riwayat bagi Imam Muslim, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila seorang di antara kamu selesai dari tasyahud akhir, ia membaca doa tersebut. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis ni, Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu menceritakan bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh kepada kita selepas daripada kita membaca tasyahud. Dalam riwayat Imam Muslim menyebut tasyahud akhir, kita baca doa ni. Jadi lepas daripada kita baca tasyahud, sebelum daripada kita bagi salam, selepas daripada kita baca selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita baca doa ni. Rasulullah suruh kita baca. Yang pertamanya adalah kita minta berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala daripada seksaan neraka jahanam. Yang kedua, daripada seksa kubur. Yang ketiga, daripada fitnah kehidupan. Yang keempat, daripada fitnah kematian. Yang kelimanya, daripada kejahatan fitnah dajjal. Ini perkara yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh kita buat. Suruh kita berlindung kepada Allah daripada fitnah-fitnah ini sebelum daripada kita bagi salam. Di antara tempat yang dituntut kita berdoa di dalam sembahyang adalah setelah daripada kita membaca tasyahud, berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum daripada kita bagi salam, tu di antara tempat disunatkan kita berdoa. Dan sebaik-baik doa adalah doa yang warid daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antara doa yang diperintah, yang disuruh oleh Rasulullah supaya kita baca, doa hak yang kita baca saat ini. Jadi setiap daripada kita kena berazam untuk hafal doa ni.
Ha, sebab tahu kan nak buka kitab pula depan sembahyang. Tengah-tengah sembahyang nak buka kitab payah pula kan. Jadi kita azam untuk hafal doa ni. Supaya yang pertama kita beramal dengan tuntutan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang keduanya adalah agar Allah Subhanahu wa taala memelihara kita daripada perkara-perkara ini. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, doa ni kita minta berlindung kepada Allah daripada azab neraka jahanam. Allah Rabbi, azab neraka jahanam ni tak boleh kita nak fikir. Memang cukup-cukup teruk. Azab daripada sudut makanannya, azab daripada sudut minumannya, sudut pakaiannya, keadaan. Kena ingat neraka jahanam adalah tempat azab. Kita duk dengar macam-macam penyeksaan hok yang mengerikan, sama ada dalam TV ke luar TV, tu kecek belaka lagi berbanding dengan azab neraka jahanam. Kalau minuman, Allah Taala kabur dalam Quran, wasuqu ma'an hamiman faqatta'a am'aahum. Mereka itu diberi minum air yang cukup panas sampai hancur urat perut. Cuba bayangkan. Manakala makanan pula, mereka itu diberi makan dhari'. Yang mana dhari' ni adalah benda yang berduri. La yusminu wa la yughni min ju'. Benda tu dia tidak menambahkan daging dan tidak mengurangkan rasa lapar. Bahkan dia menambah penderitaan. Allah Rabbi. Kulit penghuni neraka ni hancur. Tuhan ganti hok baru hancur. Tuhan ganti hok baru. Kullama nadiyat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Setiap kali luruh kulit-kulit mereka itu, Allah Taala gantikan kulit yang lain. Tujuan dia liyadhuqul azab, supaya mereka itu merasai azab. Dalam Al-Quran ada ayat yang mana kalau kita renungkan ayat ni, memang ayat ni cukup-cukup teruk. Sehingga kan sebahagian daripada sahabat menyebut tidak ada ayat yang paling teruk diturunkan kepada orang yang masuk dalam neraka melainkan ayat ni. Fadhuqu falan nazidakum illa azaba. Rasalah kami tidak menambah kepada kamu melainkan azab. Rasa kami tidak menambah kepada kamu melainkan azab. Allah Rabbi, setiap saat, setiap detik, azab semakin teruk, semakin teruk, semakin teruk. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita pada hari ni kalau kita sakit teruk, tiba-tiba kita cari posisi duduk ke, nerak ke, nungging ke, ikutlah lagu mana ada kurang sikit, kita rasa lega. Maksud dia rasa lega, rasa macam ada peluang nak baik. Tapi kalau setiap detik semakin bertambah, setiap detik semakin bertambah, Allah Rabbi, tak tahulah lagu mana perasaan kita. Begitulah seksaan yang dilalui oleh ahli neraka. Maka sebab itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh kita minta berlindung. Di antara tempat yang paling comel kita minta berlindung, di antara tempat yang comel kita minta berlindung adalah sebelum daripada kita bagi salam, selepas daripada kita baca tasyahud. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam. Ya Allah, aku minta berlindung kepadamu ya Allah daripada azab jahannam. Itu yang pertama. Yang keduanya, wa min azabil qabri, dan daripada azab kubur. Ada pula azab kubur. Duduk dalam kubur ada dah sebahagian daripada hamba Allah kena azab. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelum daripada ni, tak tahulah berapa tahun lepas akan duduk cerita dah. Sebelum daripada ni, biarlah kita kabur balik. Dia apabila seorang tu mati, dia ada tiga perkara yang dilalui oleh dia ketika dia mati. Yang pertamanya himpitan kubur. Yang keduanya azab kubur. Yang ketiga fitnah kubur. Ni perkara yang berbeza. Himpitan kubur lain daripada fitnah kubur, lain daripada azab kubur. Tu kita kena faham. Fitnah kubur tidak ada seorang pun yang terselamat. Siapa pun dia, mau baik ke, tak baik ke, dia tidak akan terselamat daripada himpitan kubur. Himpitan kubur kena belaka. Tak ada seorang pun yang terselamat. Sehingga kan sebaik-baik sahabat Rasulullah yang dikenali dengan Sa'ad bin Mu'az, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam pun tidak terselamat daripada himpitan kubur. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang diriwayat oleh Imam Ahmad bin Hanbal, "Law kana ahadun najiyan minha." Kata Rasul, "Inna lil qabri dhaghtah." Sesungguhnya bagi kubur itu ada himpitannya. "Law kana ahadun najiyan minha, naja Sa'd bin Mu'adz." Kalau sekiranya ada orang yang terlepas terselamat daripada himpitan kubur, nescaya Sa'ad bin Mu'adz pasti akan terselamat.
Siapa Sa'ad bin Mu'ad? Seorang sahabat yang mempunyai kedudukan yang cukup mulia dan tinggi di sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada hari kematian dia, arasy Allah Ta'ala, makhluk yang paling besar sekali, bergegar kerana gembira untuk menyambut kedatangan roh dia. Pada hari kematian dia, dibuka pintu-pintu langit. Pada hari kematian dia, 70 ribu malaikat yang hadir jenazah dia. Tu pun, kata Rasulullah, tidak lepas juga daripada fitnah kubur. Dalam hadis yang diriwayat oleh Imam An-Nasa'i dalam kitab sunannya, kata Rasulullah ni, hadzal ladzi, ni orang ni, hadzal ladzi taharraka lahul arsh, hadzal ladzi ihtazza lahu arsh, bergegar arasy, wa futihat lahu abwabus sama', dibuka pintu-pintu langit, wa syahidu nas, wa syahidu 70,000 minal malaika, wa syahidahu 70,000 minal malaika, 70,000 malaikat datang ketika hari kematian dia. Pung, laqad dhamma dhammatan, kena juga himpitan kubur, thumma furrija anhu. Okey, itu himpitan kubur. Dalam hadis yang diriwayat oleh Imam At-Tabarani, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, law aflata ahadun min dhammatil qabri la aflata hadha as-sabi. Kalau ada orang terselamat daripada himpitan kubur, nescaya kanak-kanak yang kecil ni, hok mati ni, tak ada dosa lagi akan terselamat. Tu pun kanak-kanak kecil tidak terselamat. Jadi setiap hamba Allah dari kalangan jin dan manusia tidak terselamat daripada himpitan kubur. Cuma himpitan kubur yang dilalui oleh orang beriman berbeza dengan himpitan kubur yang dilalui oleh orang kafir. Hari ni kita dengar cerita, suatu hari nanti kita lalu sendiri. Orang yang beriman, himpitan kubur dia mengikut sebahagian daripada ulama adalah seperti dakapang ibu terhadap anak dia. Tapi mak dakap anak, seeh kau anak. Baik. Okey, itu yang pertama. Yang keduanya adalah fitnah kubur. Fitnah kubur lain daripada himpitan kubur. Fitnah kubur adalah soal mungkar nakir dalam kubur. Man rabbuka wa man nabiyyuka. Itu dipanggil fitnah kubur. Fitnah kubur, soalan mungkar nakir dalam kubur. Cuma ada sebahagian daripada hamba Allah yang terselamat daripada fitnah kubur. Antaranya adalah orang yang mati syahid fi sabilillah. Antaranya adalah orang yang ini disebut dalam hadis. Orang yang mati kerana sakit perut. Orang yang mati kerana sakit perut. Okey, dia juga terselamat daripada fitnah kubur. Antaranya yang disebut dalam satu hadis adalah orang yang mati pada hari Jumaat ataupun malam Jumaat. Ma min muslimin yamutu yawmal jum'ati aw lailatahu illa waqahu 'adzabal qabri aw kama qala. Tidak ada seorang Islam yang mati pada hari Jumaat ataupun malam Jumaat melainkan Allah Taala memelihara dia daripada azab kubur, termasuk fitnah kubur. Namun hadis ini ada sedikit perbincangan di kalangan ulama hadis. Ada sebahagian daripada ulama hadis menilai sebagai hadis dhaif, namun ada sebahagian yang lain menilai sebagai sahih. Jadi ketika ada saudara Islam, orang Islam ada ketika saudara Islam mati pada hari Jumaat ataupun malam Jumaat, kita mengharapkan dia terlepas daripada fitnah kubur dan azab kubur, berpandukan kepada hadis ini. Walaupun ada sebahagian daripada ulama menghukum dhaif hadis, dia terselamat daripada fitnah kubur bagi orang yang mati pada malam ataupun hari Jumaat. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey, itu dua. Yang ketiga adalah azab kubur. Azab kubur lebih teruk lagi daripada fitnah kubur. Orang yang tidak lepas fitnah kubur, maka dia kena azab kubur. Kalau lepas, maka alhamdulillah dia selamat daripada azab kubur. Jadi kita kena minta berlindung kepada Allah daripada azab kubur. Sebab kubur ni di antara tempat yang kita akan lalu. Tak ada seorang pun yang tak percaya dia mati. Kalau dia tu tak percaya dia mati, kena pergi cek hospital. Mana mungkin tak percaya kita mati? Kita duk tengok pas orang-orang mati, pas orang-orang mati. Tidak mungkin. Dan semuanya kita akan lalu belaka kau kubur. Dan kita akan lalu benda-benda yang kita kekal bawah saat ni. Dan semoga Allah Subhanahu Wa Taala menyelamatkan kita dan melindungi kita daripada fitnah kubur dan azab kubur. Yang ketiganya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minta berlindung, suruh kita minta berlindung daripada fitnah kehidupan. Dalam kehidupan kita bermacam-macam fitnah. Fitnah yang membawa seseorang saat itu jauh daripada Allah. Fitnah yang menyebabkan seseorang saat itu jatuh ke dalam maksiat. Fitnah yang menyebabkan seseorang itu jatuh dalam nifaq. Fitnah yang menyebabkan seseorang itu lebih jauh lagi jatuh ke dalam syirik dan kufur. Maka kita minta berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada sebahagian daripada hamba Allah Subhanahu wa taala kerana harta dia jauh daripada Allah.
kerana pekerjaan, tak boleh nak mari surah, tak boleh nak mari masjid untuk mendirikan sembahyang beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala, sedangkan dia adalah hamba Allah. Fitnah. Kadang-kadang kerana keluarga, tak boleh nak buat baik. Itu adalah fitnah. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Sesungguhnya harta benda kamu dan anak pinak kamu adalah fitnah. Harta benda kita, anak pinak kita fitnah. Kalau kita nak tahu fitnah lagu mana, kita kena tengok. Kalau sebab pekerjaan kita menyebabkan kita jauh daripada Allah, maka fitnah muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau sekiranya dia semakin dekat membantu untuk kita dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, dia sedikit pun tidak menghalang untuk kita menunaikan tanggungjawab kita sebagai hamba Allah, menunaikan perkara yang diwajib, meninggal perkara yang dilarang, maka sebenarnya itu adalah nikmat yang Allah taala bagi kepada kita. Sama juga dengan keluarga kita. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, yang ketiga, yang keempat, fitnah kematian. Yang dimaksud dengan fitnah kematian adalah fitnah saat kita nak mati. Dan disitulah peluang yang terakhir untuk syaitan, untuk dia hasut anak Adam supaya anak Adam tersebut menjadi teman dia di dalam neraka. Hak tu peluang terakhir. Maka dia memang kerja sungguh. Dah peluang terakhir memang kerja sungguh. Ha? Pecuk-pecuk sungguh. Ha? Kalau cakap kita kok, memang pecuk sungguh. Allah Rabbi. Yang kita minta berlindung kepada Allah Subhanahu Wa Taala daripada fitnah ketika kita nak mati. Begitu juga fitnah selepas daripada kita mati. Kerana banyak lagi benda yang kita perlu lalui setelah daripada kita mati. Bermula dengan kita melalui alam barzakh. Kita akan dibangkit di padang mahsyar, padang mauqif. Akan berlalu di atas titiang sirat. Sama ada ke syurga, waktu yang kita harapkan. Ataupun kepada neraka. Na'udzubillahi min dzalik. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hak yang kelimanya adalah daripada kejahatan fitnah Dajjal. Dajjal ni adalah seorang makhluk Allah Ta'ala yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala utuskan dia untuk menguji hamba-hamba dia. Dan tidak ada fitnah yang paling besar semenjak daripada diciptakan Adam, Nabi Adam AS, sehingga berlaku kiamat berbanding dengan fitnah Dajjal. Tidak ada satu fitnah hak yang lebih besar yang Allah Ta'ala hantar kepada anak Adam untuk menguji mereka, start daripada diciptakan Adam sehingga berlaku hari kiamat. Tidak ada fitnah yang lebih besar berbanding dengan fitnah Dajjal. Fitnah Dajjal Allah Ta'ala bagi belaka kepada dia. Panggil hujan, hujan mari. Suruh hujan berhenti, hujan berhenti. Di tangan dia ada syurga. Orang yang ikut dia bermacam-macam nikmat dapat. Di tangan dia ada neraka. Orang yang tak ikut dia bermacam-macam kesusahan yang perlu dilalui. Tapi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, syurga dia adalah neraka Allah. Neraka dia adalah syurga Allah Subhanahu wa taala. Di atas dahi dia ada perkataan kafir yang dapat dibaca oleh segala manusia, sama ada yang pandai membaca ataupun tidak. Dia mempunyai mata satu, sedangkan Allah Subhanahu wa taala tidak buta sama sekali. Dia ada dua mata, satu mata buta, tinggal satu lagi mata. Allahu Rabbi. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dajjal adalah satu fitnah yang cukup besar, sehingga kang Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut tidak ada seorang nabi yang diutuskan oleh Allah melainkan memberi peringatan kepada kaum dia tentang fitnah Dajjal. Setiap nabi yang diutuskan memberi peringatan kepada kaum dia tentang fitnah Dajjal. Tapi Dajjal dia berada setelah daripada datangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita semakin dekat dengan fitnah Dajjal. Kita semakin dekat. Sama ada kita bertemu ataupun tidak, Allahu a'lam. Namun kita mengharapkan kita tidak bertemu dengan fitnah Dajjal. Andai kata Allah Taala takdirkan kita bertemu, kita berdoa kepada Allah agar Allah Taala mengekalkan, mempertahankan, menetapkan iman kita di dalam menghadapi fitnah Dajjal. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey, ini di antara doa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh kita baca sebelum daripada kita bagi salam. Nah, jadi kita kena tekadlah dalam hati lepas daripada hadis ini, riwayat Bukhari dan Muslim. Riwayat Bukhari dan Muslim dalam sahih keduanya, hadis sahih. Jadi kita kena tekad dalam hati lepas daripada ni kita nak ngapa doa ni. Ya, payah ke tak payah, pening ke tak pening, aku nak ngapa doa ni. Sebelum ni aku duk pening bab dunia belambak dah. Duk pening bab dunia siang malang dah. Jadi biar kita tekad dalam hati, kita nak pening bab akhirat sikit. Jadi pakat ngapa doa ni. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, wa min azabil qabri, wa min fitnatil mahya, wa min fitnatil mamat,
wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Apakah ngapa doa ni? Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya kata dia, wa an Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu annahu qala li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, allimni du'aan ad'u bihi fi salati. Qala qul, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsira wa la yaghfiru adh-dhunuba illa ant, faghfir li maghfiratan min 'indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Muttafaqun alaih. Daripada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakar As-Siddiq adalah seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diberi kepada dia gelaran As-Siddiq kerana dia membenarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam di saat musyriki Mekah mendustakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang cukup kuat mempertahankan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia telah menceritakan bahawa dia pernah berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ajarlah daku doa yang ku bacakan dalam solatku. Dia pergi jumpa dengan Rasulullah, minta dengan Rasulullah, Rasul ajar gak doa yang boleh baca dalam semayang. Baik, Rasulullah akan ajar dia doa ni. Pada zahirnya Rasul ajar dia, tapi pada hakikatnya adalah Rasulullah ajar kita. Tinggal lagi kita nak ambil ke dak ajaran hak yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajar. Walaupun benda ni kalau dak baca pun tetap sah semayang. Macam doa saat ni, walaupun kita dak baca pun tetap sah semayang. Tapi bagi orang hak yang tinggal doa saat ni yo, dan doa ni sama doa tadi, doa ni sebenarnya dia telah melakukan suatu benda hak yang amat merugikan. Kerana kalau kita tengok kepada makna doa ni, Allah Rabbi memang cukup hebat. Doalah dengan doa ni. Okey, antara doa yang Rasul hajar kepada sahabat dia Abu Bakar As-Siddiq adalah, amu baca doa ni ni. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wa la yaghfiru adh-dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min 'indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ya Allah, sesungguhnya aku telah menzalimi diriku. Biar kita mengaku depan Allah kesalahan kita kepada Allah. Kita pada hari ini muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, semua di kalangan kita sama ada hak yang ada serbang atau kepala, tak ada serbang atau kepala, ada piyah atau kepala, tak ada piyah, pakai jubah ke tak pakai jubah, semuanya tidak terlepas daripada melakukan dosa. Semuanya tidak terlepas daripada melakukan kezaliman terhadap diri sendiri. Orang yang melakukan dosa sebenarnya dia telah menzalimi diri dia sendiri. Sebab apa? Sebab punca daripada dosa tu dia kena seksa. Tidak dia menzalimi diri dia sendiri. Maka kita kena mengaku depan Allah. Allah Subhanahu wa taala menerima taubat yang dilakukan oleh hamba. Jadi kita bertaubat kepada Allah, ngaku dulu depan Allah. Ni nak ngaku pun tak ambuh. Jadi ngaku dulu kesalahan kita depan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsira, ya Allah. Sesungguhnya aku telah melakukan kezaliman kepada diriku. Kezaliman yang cukup-cukup banyak. Banyak kezaliman. Siang malam kita dah lakukan kezaliman. Daripada mata lagi, telinga lagi, mulut lagi, hati lagi, tangan. Allah Rabbi banyak. Ngaku depan Allah Subhanahu wa taala. Ngaku. Sesungguhnya aku telah menzalimi diriku sendiri. Dengan kezaliman yang cukup-cukup banyak. Dan tidak ada yang boleh mengampuni dosa-dosa. Kecuali hanya engkau sahaja. Tak ada orang yang mampu mengampung dosa kita melainkan Allah Ta'ala. Maka, ampunilah daku dengan keampunan yang banyak dari sisimu, ya Allah. Kena ingat, kita tidak terlepas daripada melakukan dosa. Yang dapat menghapuskan dosa kita adalah istighfar. Apabila kita sentiasa beristighfar, termasuk ni istighfar juga ni, maka Allah Ta'ala akan ampun dosa kita. Sebab itulah, kata ulama', tidak ada dosa setelah daripada kita beristighfar. Apabila kita beristighfar, kita minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, maka tak ada dosa. Dalam satu hadis kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, innaka ma da'utani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wa la ubali. Selama mana mung saat itu berdoa kepada aku, mengharapkan keampunan daripada aku, nescaya aku akan ampun belaka dosamu, aku sikit pun tak heran. Ya bin Adam, wahai anak Adam, lau balagat dhunubuka ananas sama, andai kata sampai dosamu awang langit, tingginya awang di langit,
Naik kapal terbang tengok bawah, kadang-kadang tak nampak bawah. Nur sayuk kau. Seluruh dunia. Besarnya dosa kita, banyaknya dosa kita. Thumma astaghfartani. Kemudian meminta ampun kepada aku. Ghafartu laka ala ma kana minkah. Aku akan ampun segala dosa hak yang mu buat. Jadi yang penting kita kena minta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Di situ penawar. Kita duk makan racun siang malang, cari penawar. Penawar dia adalah beristighfar. Antara istighfar hak yang dituntut oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah kita buat dalam sembahyang sebelum daripada kita bagi salam. Ni baca doa ni. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira. Oh tak disa dah doa. Oh ni pula. Oh banyak. Oh payah nak ingat banyak-banyak. Tekak dulu. Jangan awak payah gitu. Tekak dulu. Macam berkabur sana ya. Kita start daripada muda sampai ketua pening bak dunia siang malang. Jadi biar kau pening bak akhirat kali. Gitu eh. Jadi biar. Cara aku nak pening bak akhirat pula sekali eh. Biar gapal doa ni. Kan panjang sangat. Buat 4 hari orang boleh ingat. Takkan kita lagi ingat. Sama-sama makan nasi. Bukan orang makan besi boleh ingat. Marah ke diri kau gitu sikit. Bak akhirat ni. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita baca doa ni. Dan tidak ada yang boleh mengampung dosa-dosa kecuali hanya Engkau ya Allah. Maka ampunilah daku dengan keampunan yang banyak dari sisimu. Sesungguhnya hanya Engkaulah yang Maha Pengampung lagi Maha Penyayang. Seterusnya katanya wa an Wa'il ibn Hujrin radhiyallahu anhu qal sallaitu ma'an nabiy sallallahu alaihi wasallam فكان يسلم عن يمينه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن شماله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maksudnya daripada Wa'il bin Hujrin, seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, telah menceritakan bahawasanya kata Wa'il bin Hujrin, aku solat di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan baginda memberi salam ke arah kanannya dengan mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan ke arah kirinya dengan mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadis riwayat Imam Abu Dawud dengan sanad yang sahih. Jadi dalam hadis ni, Wa'il bin Hujrin menceritakan tentang memberi salam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sembahyang. Jadi semua kita tahu di antara rukun sembahyang adalah memberi salam. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa tahrimuhat takbir wa tahliluhat taslim." Perkara yang mengharamkan sembahyang adalah ucapan takbir ataupun dikenali dengan takbiratul ihram. Dan yang menghalalkan sembahyang adalah mengucap salam. Jadi apabila kita ucap salam, halal dah kita, keluar dah daripada sembahyang. Benda yang diharamkan kita buat dalam sembahyang, dah, beres dah, boleh buat belaka dah. Okay, itu maksud watahlilu hat taslim. Cuma dalam hadis ni, Wa'il bin Hujrin dia menceritakan tentang cara memberi salam Rasulullah. Yang mana Rasul bagi salam, balik kanan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik kiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebenarnya hadis yang berkait dengan memberi salam Rasulullah, capur, tak kira lah hadis sahih ke, hadis da'ih ke, tidak kurang diriwayat daripada 15 orang sahabat Rasulullah. Tidak kurang 15 orang sahabat Rasulullah yang meriwayatkan cara Rasulullah memberi salam. Yang mana kebanyakan riwayat yang diriwayatkan oleh para sahabat, tidak ada penambahan wabarakatuh. Melainkan beberapa riwayat sahaja, antaranya riwayat Wa'il bin Hujrin. Wa'il bin Hujrin ada penambahan wabarakatuh. Maka di sini berlaku perbincangan di kalangan ulama, adakah penambahan wabarakatuh sahih ataupun tidak. Ada sebahagian daripada ulama mengatakan penambahan wabarakatuh bukan penambahan sahih. Maka menurut pandangan sebahagian ulama, hak yang paling sempurna dalam ucapan memberi salam adalah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama situ je. Nak gila ajak wabarakatuh pula. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Namun sebahagian daripada ulama yang lain berpandangan bahawasanya penambahan wabarakatuh adalah penambahan yang sahih.
Maka comel juga buat tambah wa barakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Comel. Jadi muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau ada orang tambah wa barakatuh tidak menjadi masalah kerana di sana ada hadis yang dinilai sahih oleh sebahagian daripada ulama hadis. Namun di tempat kita oleh kerana pengamalan di tempat kita adalah mazhab Imam Syafi'i, sama juga mazhab Hanafi, sama juga dengan mazhab Hanbali, bahawasanya cukup sampai kepada assalamualaikum warahmatullahi sahaja. Sebab kita pergi Mekah mazhab Hanbali pun dia sampai warahmatullahi je. Sampai warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, betul lah. Assalamualaikum warahmatullahi, kan kita sembahyang di Masjidil Haram kan, Masjid Nabawi kan, di mazhab Hanbali sampai ke assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, situ je kan. Nah, sebab ulama berselisih pandangan pada penambahan wabarakatuh. Jadi tapi bagi orang yang nak tambah wabarakatuh tidak menjadi masalah kerana ada hadis yang dinilai sahih oleh sebahagian daripada ulama, walaupun masih ada ulama yang mengatakan penambahan ini adalah penambahan yang dhaif. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Rukun sembahyang antaranya adalah mengucap salam. Adakah mengucap salam yang menjadi rukun sembahyang tu dua kali salam ke sekali? Sini ada sedikit perbincangan di kalangan ulama. Mazhab Syafi'i kata hak yang wajib sekali je. Mazhab Syafi'i sekali je. Kerana dalam mazhab Imam Syafi'i dikata mana Rasulullah kaba hak yang menghalalkan sembahyang adalah ucap salam. Jadi apabila ucap salam menghalalkan sembahyang, kalau kita kata sekali ucap salam dah lah. Ah, cuma sekali lagi hukum dia sunat. Maksudnya assalamualaikum warahmatullahi, hak kali pertama tu wajib. Jadi kalau orang tak bagi salam kali kedua, sah dah sembahyang dia. Cuma ditinggal benda sunat. Ditinggal benda sunat. Ah, kalau dia buat dua-dua, hak tu hak paling afdal. Namun mengikut pandangan mazhab Hanbali, hak yang diwajibkan adalah dua salam. Salam pertama wajib, salam kedua wajib. Sekurang-kurang salam, menurut pandangan majoriti ulama, bahkan Imam Ibnul Munzir mengatakan sepakat ulama adalah ucapan sekadar assalamualaikum. Assalamualaikum sekurang-kurang. Jadi assalamualaikum, assalamualaikum, tak ada masalah dah. Jadi kita sekurang-kurang kewajipan memberi salam adalah pada ucapan assalamualaikum saja. Sampai kum tu kita keluar daripada sembahyang dah. Maksudnya kita dah nak kata wa barakatuh tiba-tiba ketuk, selesai dah, sah dah sembahyang. Kan ada kan orang yang sebelum sembahyang saat itu yang makan benda hok yang angin banyak dalam perut. Jadi akak takbir tu Allah rasa nak ketuk dah setakat dak cakap nak tahan. Geliatkan di tubuh dak tahan kau. Dak tahan. Habis wi salam assalamualaikum beraknya ketuk dak setakat. Okey, sah dah sembahyang dia. Nah, cuma dalam mazhab Imam Syafi'i tidak boleh dia meneruskan salam yang kedua. Haram dia meneruskan salam yang kedua menurut pandangan mu'tamad dalam mazhab Imam Syafi'i kerana dia tidak ada wuduk dah. Sembahyang dia sah. Nah, cuma tidak boleh diteruskan salam yang kedua. Itu kita kena faham. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Selagi benda yang nak bincang juga berkait dengan masalah bagi salam, kita kabadah menurut pandangan mazhab Imam Syafi'i, hak yang wajib se. Hak yang wajib se. Manakala hak yang kedua hukum dia adalah sunat. Baik. Ketika mana kita menjadi makmum? Ni ketika mana kita jadi makmum? Tok Imam bagi salam. Kalau Tok Imam bagi salam sekali, tapi tempat kita tak ada Tok Imam bagi sekali kang. Okey. Biasanya Tok Imam bagi dua kali lah. Mereka kalau Tok Imam senuk beruk ketuk ha, sekali sungguh lah. Ha, sebab kali kedua dah nak bagi salam. Jadi, ketika Tok Imam bagi salam, kita makmum ikut Tok Imam. Bila kau yang kita kena bagi salam, selepas daripada salam Tok Imam, okey, boleh fahamkan soalan dia kan? Sepakat ulama, ni jawapan dia. Sepakat ulama mengatakan tak ada masalah. Boleh. Makmum nak bagi salam selepas daripada salam pertama imam ataupun kedua imam. Boleh. Sepakat ulama tanpa ada khilaf dalam masalah ni. Kita nak bagi salam sebelum selepas daripada salam pertama imam ke ataupun selepas salam kedua imam ke, tak ada masalah. Assalamualaikum warahmatullahi kata imam kita pun assalamualaikum warahmatullahi lalu dah. Dak dang tu imam bagi salam kedua. Boleh. Ataupun tu imam assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, kita baru assalamualaikum warahmatullahi pun boleh. Ambil ulang sekali lagi. Tidak ada khilaf di kalangan ulama, boleh kita memberi salam
sama ada setelah daripada salam imam yang pertama ataupun setelah daripada salam imam yang kedua. Cuma tempat berlaku khilaf. Sini tempat berlaku khilaf. Tempat berlaku khilaf mana lebih afdal? Mana lebih comel? Kita bagi salam setelah daripada salam pertama imam ke atau setelah daripada salam kedua imam? Mana lebih comel? Dalam masalah ni ada perselisihan di kalangan ulama. Okey, hak yang kita nak lah pandangan majoriti ulama mazhab Imam Syafi'i. Pandangan majoriti ulama mazhab Imam Syafi'i disunatkan makmum memberi salam setelah selesai dua salam imam. Sebagaimana hak yang dibuat di tempat kita. Okey, boleh faham? Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi, baru kita bagi salam. Hak tu hak yang paling afdal menurut pandangan majoriti ulama. Kita kena faham ah? Jadi kalau ada orang mengatakan salah, makmum bagi salam gitu. Mana boleh bagi salam gitu? Kita kena bagi salam lepas daripada salam pertama imam, tak boleh bagi salam kedua imam. Hak orang hak patah timur buat tu tak betul. Hak tu adalah salah. Perkataan tersebut adalah salah. Dia saat itu cakap mengikut pada otak dia, bukan mengikut sandaran hak yang disebut dalam kitab. Okey, boleh faham? Sebab ulama dok kata salah. Ulama kata sepakat boleh bagi salam selepas daripada salam pertama ataupun salam kedua. Cuma tempat khilaf adalah mana lebih afdal. Tu kita kena faham molek mana lebih afdal. Okey, jelas masalah ah? Baik. Dan masalah ni sebenarnya hamba, isu ni hamba ada tulis panjang masalah ni sebab ada tersebar satu video yang ada seorang ustaz tu dia kata mana di Patah Timur dia mari jalan di Patah Timur, dia tengok orang Patah Timur ni semayang, dia bagi salam setelah daripada tu imam bagi salam yang kedua, itu kata salah dia kata. Dia kata salah gitu. Hak yang betulnya lepas daripada salam pertama. Ni kata mungkin ustaz-ustaz di Patah Timur ada ngajar gitu kali. Ya, memang ustaz di Patah Timur ada ngajar gitu. Sebab ustaz di Patah Timur ngajar gitu kerana benda, kerana hak tu disebut di dalam kitab. Okey, hamba tulis panjang bab ni. Antaranya Imam Nawawi di dalam kitab Majmu' Syarah Muhadzab. Kata Imam Nawawi, yang bagi lil ma'mum an yusallima ba'da salamil imam qala al baghawi yustahabbu an la yabtadi as salam hatta yafrugh al imam min at taslimatayn wa qala al mutawalli yustahabbu an yusallima ba'da faragh al imam min at taslimatil ula wattafaqu ala annahu yajuzu an yusallima ba'da faragh al imam min al ula wa innama al khilafu fil afdal. Okey, ni yang baca hak yang apa disebut oleh Imam Nawawi dalam kitab Majmu' Syarah Muhadzab. Saigia bagi makmum memberi salam setelah salam imam. Berkata Imam Al-Baghawi, disunatkan bagi makmum tidak memulakan salam sehingga imam selesai melakukan dua salam. Manakala berkata Imam Mutawalli, disunatkan bagi makmum memberi salam setelah imam selesai salam pertama. Namun ulama sepakat mengatakan boleh makmum memberi salam setelah selesai imam daripada salam pertama. Sesungguhnya perselisihan itu berlaku pada mana yang lebih afdal. Okey, jelas. Perselisihan berlaku pada mana hak yang lebih afdal. Sepakat ulama kata nak bagi salam lepas daripada salam pertama pun tak apa, lepas daripada salam kedua pun tak apa. Cuma Imam Baghawi kata sunat setelah daripada salam yang kedua. Imam Mutawalli kata sunat setelah daripada salam yang pertama. Sepakat ulama mengatakan sah belaka selepas salam yang pertama pun tak apa, salam yang kedua pun tak apa. Hak yang salahnya menyalahkan. Menyalahkan orang bagi salam setelah daripada salam kedua imam, hak tu adalah salah. Kerana tak ada pun ulama yang mengatakan salah perbuatan tersebut. Ulama mu'tabar. Begitu juga di dalam kitab Fathul Mu'in, Syarah Qurratul Ain, ada menyebut wa an yusallimal ma'mumu ba'da taslimatayil imam. Disunatkan kepada makmum dia mengucap salam setelah daripada selesai dua salam imam. Di dalam kitab Al-Ghurarul Bahiyyah fi Syarhil Bahjah, wa yusannu lil ma'mum an yusallima ba'da taslimatayil imam. Disunatkan bagi makmum diucap salam setelah daripada dua salam imam. Di dalam kitab Mughnil Muhtaj Khatib Asy-Syarbini, wa yusannu lil ma'mum alla yusallima al-ula illa ba'da taslimatay al-imam kama fi at-tahqiq wal majmu'. Disunatkan bagi makmum bahawa tidak memberi salam pertama melainkan setelah dua salam imam sebagaimana yang disebut oleh Imam Nawawi dalam kitab Tahqiq dan Majmu'. Begitu juga dalam kitab Ghayatul Bayan Syarah Zubad Ibn Ruslan, kata dianya وَيُسَنُّ لِلْمَأْمُومِ أَنْ يُسَلِّمَ بَعْدَ تَسْلِيمَتَيْ إِمَامِهِ. Disunatkan bagi makmum bahawa memberi salam setelah dua salam imam.
Ambo bagi banyak kitab kau. Banyak mu kitab. Okey, begitu juga disebut di dalam kitab Al-Mughni karangan Imam Ibnu Qudamah, seorang ulama yang besar di dalam mazhab Hambali. Dikatakan wal aula an yusallima al-ma'mum aqiba faragh al-imam min at-taslimatayn. Yang paling utama adalah bahawa makmum memberi salam setelah selesai imam daripada dua salam. Okey, jelas ha? Jadi kesimpulan. Kita buat kesimpulan sekali lagi berkenaan dengan kita memberi salam. Jadi kita makmum muslimi muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, apabila tok imam bagi salam, maka kita kena bagi salam. Boleh kita bagi salam setelah salam yang pertama imam, dan boleh kita bagi salam setelah salam yang kedua imam. Tak ada masalah. Sepakat ulama mengatakan sah belaka, boleh belaka. Cuma ulama berselisih pandangan, mana hak yang lebih afdal? Sebelum salam pertama ke, sebelum salam pertama pula silap. Sebelum salam yang kedua ke ataupun selepas salam yang kedua? Sebelum yang salam pertama mana boleh? Lepas salam pertama ke selepas salam kedua? Baik, menurut pandangan majoriti ulama, bahawasanya sunat makmum bagi salam setelah daripada dua salam imam. Nah, sebagaimana hak yang hamba baca kitab-kitab saninya. Baik. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya katanya wa anil Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu fi duburi kulli salatin maktubah. Fi duburi kulli salati maktubatin la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Muttafaqun alaih. Kita selesai dah bagi salam. Ada pula wiri-wiri dan zikir-zikir yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baca dan disunatkan kita baca setelah daripada kita bagi salam. Dalam hadis ni Mughirah bin Syu'bah menceritakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam setiap kali solat fardunya beliau mengucapkan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Tidak ada tuhan melainkan Allah. Esa, Tuhan yang Maha Esa. Tidak ada sekutu baginya. Lahul mulk, baginya kerajaan. Walahul hamd, dan baginya segala kepujian. Wa huwa ala kulli syai'in qadir, dan dia amat berkuasa di atas tiap-tiap sesuatu. Allahumma, ya Allah, la mani'a lima a'taita. Tidak ada perkara yang tidak ada yang dapat menghalang bagi perkara yang mu nak bagi. Kalau Tuhan nak bagi, siapa pun tidak mampu menghalang. Wala mu'tiya lima mana'at, dan tidak ada hak yang mampu memberi bagi perkara hak yang Allah Taala halang. Kalau ada orang Allah Taala nak bagi, siapa pun halang, tidak mungkin berjaya. Wala yang fa'udzal jaddi minkal jadd, dan tidak memberi manfaat oleh orang yang mempunyai kekayaan di sisi engkau ya Allah oleh kekayaannya. Kekayaan seseorang sedikit pun tidak memberi manfaat di sisi Allah Subhanahu wa taala, kerana Allah Subhanahu wa taala menilai seseorang hamba bukanlah pada kekayaan yang dimiliki oleh hamba, tapi pada kebaikan yang dilakukan oleh hamba. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya wa an Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yata'awwadhu bihinna duburas salah. Kena berhenti sini dululah. Tapi api dah. Wallahu Subhanahu wa taala ala wa alam. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala memberkati majlis ilmu yang kita adakan pada malam yang mulia ini, dan sama-sama kita dapat mengambil manfaat. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala memberi kekuatan kepada kita dapat beramal dengan apa yang kita dengar saat ini. Wallahu Subhanahu wa taala a'da wa a'lam. Allahumma haqqiqna biittiba'i nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batina. Allahumma ja'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.